mama. Mi buka, ya. Tunggu mi buka ya. Ye. Ye. Bismillahirrahmanirrahim. Om. Nak. Habis lagi. Hey. Naknya. Nak. Oke. Okay. Yes. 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 Lagi? Lagi? Hei, tak boleh kayak gitu nak. Eh, pusing palanya nanti. Nak lagi ya. Nah, nanti payah. Tang kanan. Tang kanan. Nah, pintar. Sini ambil sendok kan. Ambilkan, ambil sendok kan. Iya, ambil. Ambil sendok kan. Iya, ambil. Ambil tunjukkan caranya. Ambil tunjukkan aja. Nah, dah ya sendok. Tunggu dulu ambil tunjukkan. Nah, dah. Apa yang jadi ni? Siapa ni? Nah, kita